Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, step seterusnya sebelum kita melukis, kita naklah buat dimensi dahulu. Okey, dan pastikan kita punya lukisan dalam mm, bukan dalam inci ataupun dalam cm. Okey, bila dah pastikan dan kita pun dah banner layer dekat sini, dah selesai banner layer. Okey, kita pergi kepada AutoCAD untuk membuat. Okey, kat sini ada dimensi. Dekat ujung ni ada satu point yang kita nak boleh pergi kepada dimensi, ataupun kita boleh type dimensi saja, dia akan dapat. Okey, kemudian kita modify. Okey, kita tukar pada line atas ni, dia ada line, simbol, text, fit, family unit dan sebagainya. Kita siapkan yang dulu line. Okey, line kalau dalam mm, pastikan dia dalam 3 point ni lah, dia punya basic line dia. Okey, dah okey. Tapi kalau dalam inci, kita tukar lah. Okey, offset, kita nak dia offset dia jarak sikit daripada lukisan tersebut. Kita letakkan 2 ataupun 2.5. Extend, offset pun sama. Okay. Tengok bila kita barang, dia akan berubah terus di bahagian atas. Okey, bila dah selesai, kita ambil simbol. Simbol and error. Okey, dekat sini kita nak kita punya size tu sama dengan kita punya garisan. So, kalau kita punya tulisan tu, nanti kita nak letak 3. Dekat offset tu, kita letak 3 juga. Okey, dekat sini kita letak 3. Okey, yang ni okey. Brick okey. Angle, faktor ni, high faktor ni mesti tukar kepada 1. Okey, kemudian kita pergi pada text. Text ni pun, yang ni kita tak perlu tukar di sini, tapi kita tukar pada standard ni supaya dia boleh seragam semua sekali. So, kita tukar kepada 3 sebab kita nak text tu cuma 3 saja. Kita apply. And close. Okay, dia dah bertukar. Nampak dia bertukar. Size anak panah dengan size hurufnya adalah sama. Kemudian dekat sini offset line ni pun sama. Kita jadikan dia 2 ataupun 2.5. Okay, yang ni berbulan center, yang ni right, ni center. Kita nak dia banyak panah. Okay. Kat sini boleh tukar size ataupun tu. Jadi offset ni jarak antara huruf dengan garisan tu lah. Kalau macam tu jauh sikit kan. Kita cuba rapatkan sikit. Dan kita tukar pada fit. Tak ada apa-apa perubahan dekat sini. Ambil pada unit. Kita naklah dia jadi 14.11 tu. Jadi kita nak dia 14 saja. Dia tak nak dia ada kosong-kosong bahagian belakang. Sebab dia jadi macam ni. Okay. Yang lain dah tak ada. Okay. So, kita tekan OK and OK. Okay, boleh kita mula melukis.